kehadiran Cik Pomen Honda. Ini Cik Pomen ni dia master bahagian, bahagian apa, Sen? Ha? Master bahagian apa? Master bahagian Cak Ayam. Ah, Cak Ayam. Nak Dino, Daigo, Daito, semua hantar kat dia. Mantap. Ni baru 2 gram je bang. 2 gram je. Iya dong, 2 gram. 2 gram kontolan tu. Ni tentang kilo ni. Kilo adalah tak besar. Macam 9. Naik, naik, malu. Lawan, lawan. Dia sangkut batu. Kepala ni terantuk batu. Yelah. Jenaha. Mantap. Mantap, coy. Lengoh, coy. Bang, sikit lagi koyak, bang. Sikit lagi koyak, coy. Koyak dah. Alhamdulillah, Sen. Guys, jenak, guys. Minit-minit terakhir. Berapa kilo ni? 1.5 kilo? 2 kilo? Buang, lebih buang. Guys, jenak, guys. Potong cumi, guys. Mantap. Tak on atau tidak? On. Alamak, low battery lah. Rekod, cuba stop. Tak rekod. Ah, dia rekod, eh.
masih merekod.